السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم Wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama baraka 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid amma Tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat para jemaah dan sidang pendengar Perlis FM yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat bersama pada petang ni insya-Allah untuk durus Ramadan pada hari ini kita akan membicarakan ayat 9 dan ayat 10 surah al-hujurat tuan-tuan boleh buka pada muka surat 516 juzuk yang ke-26 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وان طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فاصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا. ان الله يحب المقسطين انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون تبتوا بيان لرحمة الله sekalian ayat 9 surah al-hujurat Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman yang bermaksud dan jika dua puak dari orang-orang yang beriman berperang maka damaikanlah di antara keduanya jika salah satunya berlaku zalim terhadap yang lain maka lawanlah puak yang zalim itu sehingga dia kembali mematuhi perintah Allah jika ia kembali patuh maka damaikanlah di antara keduanya dengan adil menurut hukum Allah serta berlaku adillah kamu dalam segala perkara sesungguhnya Allah Maha mengasihi orang-orang yang berlaku adil Ayat yang ke-10 sebenarnya orang-orang yang beriman adalah bersaudara maka damaikanlah di antara kedua saudara kamu yang bertelingkah itu dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmat tuan-tuan puan-puan dirahmati Allah sekalian surah al-hujurat surah yang diturunkan pada fasa madinah yang mempunyai 18 ayat membicarakan tentang kemasyarakatan Bagaimana tanggungjawab seorang individu dengan individu yang lain Yang mana daripada kumpulan perseorang ini dah Akan wujudnya satu korea, satu kumpulan masyarakat, satu kumpulan satu daerah Termasuklah negeri dan negara Dalam ayat ni yang specialnya, yang istimewanya Dia ada ya ayuhalladzina amanu pada lima tempat Pada lima tempat Bagaimana Allah nak ajak dalam bak bermasyarakatan ini memerlukan iman Sebagaimana kita bicara tentang puasa <Suluh> Ya ayuhal ladina amanu kutiba alaikumus siam Kama kutiba ala ladina min qablikum la'allakum tattaqun Dalam ayat ini Allah mewajibkan orang beriman berpuasa sebab orang beriman sahaja mampu puasa sebagaimana yang dikehendaki oleh Tuhan yang mana matlamatnya adalah takwa. Bagi sebagai orang puasa ni dia anggap biasa tak ada apa. Kan? Ada ada beberapa kedai dalam perlis ni, hotspot. Kan? Dalam pemantauan pihak Jaib Pukul 8 pagi, 9 pagi tu Ada dua orang Melayu Islam kita pergi beli nasi lemak Punya tak ada imannya kan? Sebab tu dalam hadis wa imam muslim Nabi sebut Bagaimana orang yang berzina Ketika dia berzina tu tidak ada iman dalam diri dia Bagaimana orang yang mencuri Nabi kata Ketika dia mencuri itu tidak ada iman pada diri dia sebab itulah seruan puasa ini untuk orang beriman sebab orang beriman sahaja mampu puasa sebagaimana yang Allah kehendaki bukan setakat tahan lapar, dahaga tidak ada persetubuhan siang hari Ramadhan bukan itu semata-mata kan, sebagaimana yang Nabi sebut laisa siyam minal akli wa syarab wa idamal siyam anil anil Bukalah puasa itu Nabi kata dengan semata-mata meninggalkan makan dan minum. Wa inna masyam anilawi warrafas. Puasa ni selain daripada tahan lapar, dahaga apa semua ialah puasa meninggalkan perkara-perkara yang lara dan perkara yang keji. Berbalik kepada ayat yang kita baca pada petang ni, ayat 9 setelah tiga ayat yang ayat ni ayat 9, ayat 1, ayat 2 dan ayat 6. Kalau kita tengok satu persatu sebelum saya nak nak bagi nampak gambaran ini. Ayat pertama seruan Allah kepada orang beriman la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasuli. Orang beriman sebagaimana dalam surah ni seruan orang beriman ni Allah kata Jangan mendahului Allah dan Rasul kan? Maksudnya Hak mana hak kita buat ni Kira ikut Al-Quran dan Dan apa yang Rasul bawa Iaitu merujuk bersunah bagi Nabi SAW Seolah kalau Quran tak ajak Nabi tak ajak Jangan dok pandai-pandai okay, Itu satu Yang kedua Allah nak ajak adab kepada orang beriman. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa nabi Wahai orang beriman, jangan kamu angkat suara lebih daripada suara Nabi. Ini kepada para sahabat yang hidup zaman Nabi. Seolah-olah macam inilah. Jangan dok cakap derah sangatlah. Ha, kan? Kalau Nabi cakap slow, hampa jangan cakap derah sangatlah kita yang hidup bukan zaman Nabi SAW bagaimana adab kita dalam kita berinteraksi dengan sunnah bagi Nabi SAW ada orang langgak sunnah lebih utama kanu hak pandangan Tok Wali mana kata tak tahu Ini Habib mana kata tak tahu Ini Tok Syekh mana kata tak tahu Nabi kata macam ni dia pilih hak Nabi dia ikut hak cara lain daripada Nabi Ejak. itu adab yang kedua Adab yang ketiga bagaimana ayat 6 Allah sebut kepada orang beriman bila dengar berita tambahan lagi berita yang fasik tabayyun kan maksudnya selidik elok-elok kan Tiga adab tu mengajar kita bagaimana inilah dalam kehidupan bermasyarakat kita dalam bab beragama ada sumber dia dalam bab kita bermasyarakat ada sumber dia bila dengar berita-berita apa semua kena teliti dulu kan kadang-kadang setengah orang baca Quran hadis ni punya sakan tetapi kadang-kadang dengar berita hak tak betul dia pun sakan juga tuduh orang sakan juga mengaibkan orang maksudnya fatabayyan barulah masuk ayat 9 ni bagaimana Allah sebut bila berlaku ketegangan dalam masyarakat biasalah anak yang lahir daripada mak ayah dia pun tak sependapat. Adik dengan abang duduk satu rumah pun tak sependapat. Laki bini dah 40 tahun dah berkahwin dan lagi pijai minta cerai. 40 tahun dah patut dah sepakat dah. Sepakat sependapat kan bukan setakat duduk serumah aja. Ya. Kan? Pun berbeza. Apatah lagi hidup dalam bermasyarakat. Jadi Allah isyaratkan pada ayat 9 wa in taifatani minal mu'minina qattatalu Allah kata sekiranya ada dua kumpulan dalam kalangan orang beriman ini bukan isu orang beriman bergaduh dengan orang munafik atau bukan Islam ataupun orang yang bermasalah tak ini orang beriman ni orang yang beriman yang Allah sebut pada ayat pertama ayat kedua dan ayat keenam ni yang sepatutnya ni bila dengar berita jangan duk tomah antara satu sama lain jangan duk fitnah antara satu sama lain mayat sembilan bergaduh juga dalam Tuhan duk peringat macam tu bergaduh juga jadi Allah sebut kita hak dengar ayat ni kita tak termasuk dalam golongan ni bila ada dua golongan maksudnya kita golongan hak mana kita golongan yang ketiga kan Ibarat macam inilah. Kalau ada dua parti yang bergaduh antara satu sama lain. Dua-dua parti tu ahli dia, dua-dua Muslim beriman. Ataupun dua kumpulan, dua pertubuhan. Ataupun dua kampung. Ataupun dua korea. Bergaduh sama sendiri. Iqtatalu, Tuhan kata. Yang mana? Istilah qatala ni asalnya perang. Bunuh. Kan? Jadi maksudnya kira bergaduh bergaduh sakan lah. kan bergaduh ni kalau kata kalau kata hak ni ada pisau hak ni ada parang silap-silap boleh bunuh antara satu sama lain ni ni maksudnya ni ke bergaduh sakan ni ni bukan setakat bergaduh mengata saja ni jadi kita hak yang golongan yang ketiga Tuhan kata apa fa aslihu bainahuma hendaklah kamu damaikan antara keduanya apa maksud Allah taala? dalam ayat ni Tuhan nak kita ni tak payah sangatlah hampir sokong kumpulan hak pertama, ataupun jangan sokong lebih sangat kumpulan kedua seolah-olah kalau kita ada parti jangan melampau sangatlah parti kita ni kalau kita ada kumpulan, jangan melampau sangatlah, kalau parti kita, kumpulan kita, NGO kita bergaduh dengan kumpulan yang lain kita jangan melampau jadilah orang yang ketiga yang fa aslihu bainahuma damaikan antara dua kumpulan ni seolah macam inilah hampa dua kumpulan ni orang beriman malu hampa nu malu kat kawan-kawan kita hak lain nu kan dia munafik pun tak bergaduh macam ni gege hak motor Vespa tak bergaduh gege hak Honda City macam-macam lain masing-masing ada grup belaka gege hak panjat gunung ada kan geng-geng hak motor Vespa pun ada geng-geng hak main bola ada masing-masing kan maksudnya bukan atas nilai iman pun dia boleh tubuhkan kumpulan tu tiba-tiba kita ni yang atas nama Al-Quran dan Sunnah boleh melampau dalam kita bergaduh kan sebab tu antara tanda-tanda munafik yang Nabi sebut wa idza khasama fajara bila bergaduh melampau ni antara perangai sebahagian orang kan sebab tu ada setengah orang ni dia bergaduh melampau dia ada orang bergaduh dia ikut sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan apa bagi peluang orang nak bergaduh bergaduh lah la yahillu li muslim ayyah jura akahu fawqa salasati ayyam tidak halal untuk kamu meninggalkan saudaranya lebih 3 hari seolah macam inilah ala-ala nak bergaduh bergaduh 3 hari hari keempat baik semula kan ala-ala nak mengata tu kan ala-ala nak nak lawan apa semua ni 3 hari bagi peluang ibarat kita mak ayah kat rumah anak nak bergaduh bagi peluang bergaduh dulu bagi lepas geram dulu ha kan 3 hari kita panggil okey kakak adik okey salam salam minta maaf kan bagi peluang tiga hari maksud nabi tiga hari maksudnya lebih fauqa setiap ayam maksudnya tidak halal maksudnya dah jadi haram lebih tiga hari dah jadi haram kan kadang ada orang dia nak lepah perasaan dia bagi lepah perasaan tiga hari kan jadi tuan-tuan bapa yang Allah sekalian kemudian biasalah kadang manusia ni bila dua kumpulan kadang ada yang bergaduh ni dia melampau Kan? jadi Allah kata apa? Fa in baghat ihdahuma al-ukhra. Jika hak dua kumpulan yang kita cuba damaikan ni tiba-tiba ada hak satu kumpulan ni baghat ihdahuma melampau dia. Dalam kita kata okey, baik balik, salam balik. Maka okay, minta maaf balik. Dia dah ada dah, dah, kami tak mau. Kami dak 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 dak. Melampau satu kumpulan ni. Jadi hak satu kumpulan ni Allah kata apa? faqatil lati tabghi hatta tafia ila amrillah maka kita hak sebagai orang yang ketiga ni maksudnya kena lawan puak yang hak hak melampau ni hak tak mau berbaik-baik semula ni padahal masing-masing dah beriman dah ni kalaulah hak beriman ni lawan hak munafik kita tak boleh nak sokong munafik itu sokong hak beriman tetapi hak ni kedua-dua beriman tak sokong hak mana? Tuhan suruh kita sokong hak mana yang nak berdamai. Dan Tuhan suruh kita ni kena serius dengan hak seorang lagi ni, hak satu kumpulan lagi ni, hak melampau ni. Sehinggalah dia kembali kepada arahan Allah Subhanahu Wa Taala untuk berdamai. Tonton apa poin rahmat Allah sekalian. Kemudian Tuhan kata, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitum bila setelah hak hak satu kumpulan ni dah baik dah boleh berdamai dengan kumpulan satu lagi jadi Allah kata fa aslihu damaikan antara kedua-dua kumpulan tu dengan adil kita hak yang golongan ketiga ni adil jangan kita pula kan melencong ke mana waqsitu Wa dan berlaku adillah dalam semua perkara Lalu Allah tutup ayat ayat ni inna Allah yuhibbul muqsitin sesungguhnya Allah mengasihi orang yang berlaku adil. Tonton apa ingin rahmat Allah sekalian ayat yang 10. Ayat terakhir yang kita baca pada petang ni. Dalam ayat ni Allah Subhanahu wa taala berfirman innamal mu'minuna ikhwah. Allah kata orang yang beriman ini bersaudara. Kan? Bila sebut bersaudara ni Bahasa utara lebih tepat Bahasa utara ni maksudnya adik-beradik Kita utara ni Kan Kalau tempat lain bila sebut adik-beradik Maksudnya abang Adik dengan kak dia Kan anak pun satu, dua, tiga, empat, lima, enam Adik-beradik Tetapi orang utara ni no, Lima pupu, enam pupu boleh beradik Kan bila kita duduk KL kita kata kat orang KL kita kata ni ada beradik oh dia kata siapa ada tiga bubu oh tu dia banyak semua dia beradik ha? kan dia terkejut sebab istilah kita utara ni walaupun pupu tok menakan kan anak menakan pupu kira walaupun 4 5 pupu sekalipun kita panggil dia beradik sebenarnya bagaimana Tuhan nak gambarkan dalam ayat ni orang yang beriman ada nilai iman dalam diri dia dengan orang beriman yang lain adalah bersaudara ibarat macam adik beradik sebagaimana kita sayang kat abang kita kita sayang kat adik kita kita sayang kat kakak kita macam itulah kita sayang kepada kawan-kawan kita yang dibina atas nilai iman kemudian bila orang beriman ni bersaudara bila orang beriman ni dah jadi adik beradik <coughs> lalu Tuhan kata fa aslihu baina akhawaikum bila depa bergaduh damaikan antara depa jangan duk biar kita ni kadang-kadang kita tahu dah kawan kita berkawan kita pula pi bakak lebih lagi kita nak pi so kayu api bagi terbakar lebih lagi kan sebab tu kadang-kadang antara dosa besar ialah orang hak suka bawa cerita ni. Kan? Orang hak suka bawa cerita, ni, dia suka orang yang bergaduh. Dia suka. Kan? Jenis hak jenis suka hak cucu happy ni, hak suka bawa minyak nak cucu happy ni, hak ni ada dalam masyarakat kita. Sepatutnya dalam isu ni contoh dalam al-Quran dalam surah An-Nisa Allah, Allah sebut la khaira fi kathirin min Allah kata tidak ada benda yang dia dia sepatutnya macam ni. Ada benda dalam agama ni bisik ni agama larang. Tetapi ada perkara kita boleh bisik antara kita. Tuhan kata la khaira fi kathirin min najwahum tidak ada kebaikan dalam kebanyak kebanyakan ke benda yang dia duduk bisik sesama mereka seolah so, like macam inilah ustaz duduk kat depan ada orang duduk bisik kat situ kita akan tengok oh dia duduk bisik pasal aku apa bisik tu memang gambaran yang tak elok gambaran yang tak elok kan bila ada duduk tiga orang dua orang duduk cakap dua orang tu je hak seorang dia akan terasa kan tetapi ada benda hak bisik ni Tuhan benarkan sebagaimana hasab adalah dosa besar tetapi boleh hasad bila kita masuk masjid kita tengok ada orang duduk sedekah kita kata oh tak cia sedekah dia dapat pahala aku nak sedekah juga tu hasad tetapi hasad yang dibenarkan kan kita duduk etika dalam masjid kita sandang je ya. sak telena sak bibli ayat masuk ni ni etika, ada kawan kita duduk baca Quran tak berhenti dia main perasaan cemburu perasaan hasad dalam diri kita hasad itu dibenarkan sebagaimana bisik tak dibenarkan dalam perkara tertentu Tuhan kata illa man am illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas boleh berbisik dalam perkara yang nak suruh orang bersedekah kita pergi kat dia kita bisik kita kata ni masjid perlukan duit ni untuk program ni kan hambullah duit sikit kan padahal ada orang sekitar situ tetapi kita bisik-bisik dibenarkan kan walaupun nampak gambaran tak elok tetapi kita bisik benda hak elok au ma'rufin buat perkara yang baik dan yang ketiga Tuhan ada apa au islahim bainan nas kita berbisik sesama kita ni nak islah hubungan sesama manusia kawan kita dok bergaduh kita pergi bisik ke dia sebab tu ada benda yang dibenarkan kita berdusta hadis yang kita baca hari Jumaat baru ni tu. Pagi Jumaat. Ada benda yang dia benarkan kita berdusta. Jika untuk kita baiki hubungan antara kawan kita. Kita tahu kawan kita ni Ahmad dengan Hasan ni bergaduh. Kita pergi ke Ahmad. Ahmad, Hasan kirim salam ke Ahmad. Padahal Ahmad tak kirim salam pun. Kan? Kita pergi ke Hasan. Hasan, Ahmad kirim salam ke Ahmad. Kita main ke Hasan pula. Ahmad kirim salam. Maksudnya kita pergi ke kita kata Ahmad pergi salam. Kita pergi Ahmad, Hassan pergi salam. Ada benda yang dibenarkan. Kan? Termasuklah hadis yang Nabi kata, untuk kita dapat redha isteri kita. Kan? Isteri kita goreng nasi nasi goreng tu masin terlajak. Dia tanya, Uh, e, ayam goreng nasi ni sedap tak? Kita kata sedap sangat Padahal masin kan? Kita nak ambil redha dia lagi dia buat mengajuk hak tu satgi lepas ni dia tak goreng langsung lagi teruk kita ha, kan ada benda dia benarkan kan jadi tuan, -tuan rahmat Allah sekalian jadi dalam ayat ni bagaimana Allah sebut orang beriman adalah bersaudara adalah adik beradik tugas kita kena perelokkan hubungan sesama kita baru kita ada kekuatan ni bila berlaku dekat palestin punya tidak ada kekuatan iman dalam kalangan negara-negara Islam seolah boleh biar saja kan dalam genjatan senjata tu boleh Israel bom mati 200 orang sehingga kemarin dah 700 orang dah mana negara Islam bila tak dibina atas dasar iman kita tidak ada kekuatan tidak ada kekuatan Allah tutup ayat ni. Allah kata wattaqullah. <coughs> Hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. La'allakum turhamun. Mudah-mudahan kamu mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi bagaimana Allah nak kaitkan orang yang beriman ada masalah kena ada orang beriman perbaiki hubungan tersebut. Lalu Allah tutup bertakwa. Masuk dalam isu ni kena bertakwa. Dengan takwa itulah mudah-mudahan Allah merahmati kita semua. Wallahu alam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa